Lepas tu Al-Quwah Lillahi jami'ah Kekuatan semuanya milik Allah ha, ni. Bezanya Antara aliran salah Atau alul hadis Dengan Asyairah dan Maturidiyah Maturidiyah memasukkan setengah-setengah sifat tu Di dalam sifat yang mereka kira sebagai utama ha, Sebagai utama Al-Quwah dimasukkan di bawah kudrat Bukan dia tak terima, tapi sifat ni masuk dalam tu. Ha, kalau mengikut alul hadis tak boleh macam tu sifat kudrat itu sifat yang berasingan. So, kuah adalah satu sifat yang berasingan pun. Kita tak boleh masukkan begitu. Jadi seseorangnya macam ni kecil. Eh, macam kecil saja sifat ni. Aa, bidang kuasanya, bidangnya kecil. Aa, mana kita tahu kecil tak kecil. Eh? Aa, dia tak mahu. Dia terima secara berasingan. Sebab itulah Imam Abdul Hasan Al-Syari sendiri pun terima. Abdul Hasan Al-Syari pun terima sebagai sifat yang berasingan. Kudrat dia terima. Dia sebut. Kuah pun dia terima. Ha, inilah cara salah. Termasuklah Abul Hassan Asyari sendiri pun terima begitu. Bukan dia menafikan. Dia tidak. Dia tidak menafikan. Mana boleh. Ha, dia tidak menafikan. Cuma dia kata sifat ni tak perlu dah semua semua sifat tu disebut. Boleh masuk. Ha, bahkan telah masuk di dalam sifat kudrat itu. Cara dia tu kaedah yang dia guna tu begitulah. Tapi kalau mereka baca Al-Quran Wahuwa Al-Qawiyyul Aziz Haa, terima. terima sebagai kuat dia terdimak mana kuatlah dia tidak kata Allah tu kuasa setiap masa tak tempat kuat tu kuatlah gagah misalnya Dia sebutlah begitu Cuma nak sebut semua tu panjang kata dia ha, jadi kita simpulkan dalam 20 sifat sebab yang lain-lain boleh masuk dalam mana-mana satu daripada yang telah tersebut itu kata mereka begitulah ha, tapi golongan salafiah tak terima tak suka macam tu mereka kata dah kalau Allah sebutkan secara berasingan sepatutnya kita kena terima lah sebut apa masalah kalau kata 99 pun tak banyak 99 uh, sebab itu yang disebut yang disebut kita terima lah tapi kalau kata kuat manusia kuat juga sentiasa ada laisa kamithlihi syai itulah yang jadi penawarnya yang menyelesaikan masalah Uh, kalau kita nampak eh macam makhluk juga. supaya uh, tidak tidak melintah dalam fikiran kita tu serupa makhluk tu aku dah ingat yang tadilah laisa uh, mithlihi. jadi tangan sifat tangan tu kata dia uh, masuk dalam kuah atau masuk dalam kudrat. Uh, bagi ahlul hadis mereka tak mahu kalau dah Allah sebut gitu gitulah di situ. Uh, di situ dia sebut gitu. Ha, gitu gitulah Senang begitu. Kekuatan semuanya milik Allah uh, Kalau kata kekuatan ni Kekuatan manusia, kekuatan gajah Kekuatan apa pun Hak Allah semua Allah bagi uh, pinjam sementara kepada Sesiapa yang dia akan daki. Kalau kita tengok setengah-setengah binatang tu kan Langsung tak ada kekuatan Kita jentiknya uh, Terpelanting dia Tak ada kekuatan uh, Tapi yang kuat tu uh, takut kita Kita pun takut gajah apa semua <laughs> Pejak dengan kaki dia tu Lepek lah jadi kereta kita Dia gagah kuat Jadi semua yang kita nampak gagah kuat Di mana-mana pun Milik Allah uh, Seperti kekayaan Kecantikan Keindahan Mana-mana kita Semuanya hak Allah Cuma dia bagi pinjam Dia bagi nyata di situ Di tempat tu Pada orang tu Pada makhluk ni Bagi nyata Gitu je lah Itu orang panggil tajalli uh, Tajalli sifat Itu pada situ nampak banyak jadi nampaklah cantik. Kita berasa taman bunga yang indah cantik. Kita pun nampak cantik. Cantik. Allah bagi nyata di situ. sepak cantik. Semuanya hak dia. Hak tidak cantik. Kalau dia nak buat cantik, boleh. Hak cantik dah kalau dia nak tarik sepak tu, boleh. Jadi itu makna milik dia tu. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik dia dan kita akan kembali kepada nak suruh ingat lah nak suruh kita tu sentiasa ingat kita ni bukan hak kita sendiri betul Allah SWT bagi sementara tu orang tak boleh ceroboh hak kita betul lah tapi yang sebenar-sebenarnya bukan milik kita milik Allah kalau dia bagi tu itu mana limpah kurnianya lah kepada kita gitu sekeja kekuatan semuanya milik Allah wa asbatu lillahi Kabaqal. Awalam yarao anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashadu minhum mereka mengisbatkan sifat kuat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagaimana firman-Nya di dalam Al-Quran yang bermaksud tidakkah mereka memerhatikan bahawa Allah yang menciptakan mereka dari tiada kepada ada adalah lebih besar kekuatannya daripada mereka Ini cerita tentang kaum Surah Fustila Baik kalau kita tengok Fusilat 15 eh. Imam Abdul Hasan Al-Ash'ari Nak membuktikan sifat Tuhan Kuat eh? Dia kemukakan ayat ini Dan banyak lagi sebenarnya Ayat-ayat eh? yang lain itu banyak lagi ha, ah, Ini ayat 15 eh. Fa'amma adun Fastakbaru fil ardi Bi haq Wa qalu man ashad minna quwah Ah, quwa. Adapun kaum Ad Mereka menyumbung di muka bumi tanpa ada alasan sebenar. Mereka berkata, mendakwa man asyaddu minna quwa. Siapa lebih kuat dari kita? Dari kami. Tak ada orang yang lebih kuat dari kami. Setiap masa manusia ni memang begitu. Macam sekarang ni belum berlomba senjata. Negara belum berlomba negara-negara yang kuat-kuat tu lah. Ini tunjuk senjata dia sepanjang mana. Kapal terbang ni ada berapa? Kapal laut dia, kapal perang dia ada berapa? Kereta kebal dia ada berapa? Kereta perisai dia ada berapa? Oh sebutlah. Kira-kira okay, okay, yang dia sebut-sebut tu Mereka lah yang paling banyak sekali Jadi mereka pun selalu mendabik dada Siapa lebih kuat daripada Tak ada yang lebih kuat Ha gitulah sifat manusia ni Daripada dulu Sampai sekarang dia tak berubah-ubah Kalau dia tu orang kafir uh, Jadi menyombong lah Sesolahnya kekuatan dia tu Kekal Padahal itu pinjaman sahaja Sebab kekuatan ni hak Allah semuanya Awalam biarau Tidakkan mereka fikir atau perhatikan bahawa Allah yang telah menjadikan mereka menciptakan mereka dialah yang lebih kuat daripada mereka mempunyai kekuatan yang lebih besar daripada mereka dia kena ingat begitu sepatutnya barulah tidak jadi sombong kalau kita lebih macam mana pun kena ingat ada lagi orang yang lebih daripada kita ha, mereka ni tidak begitu jadi lupa darat atas orang kata ha, jadi Tuhan cabarlah siapa yang lebih kuat dia tu sebenarnya yang lebih kuat daripada mereka kamu jangan lupa dirilah jadi bila begitu menafikan, menolak ayat-ayat kami. Wa kanu bi ayatina ya jahadu menafi, menolak. Bagi kita tengok sini. Ahli sunnah mengisbatkan sifat kuat bagi Allah Subhanahu SWT. Dialah yang maha kuat, yang tidak dapat dikalahkan. Yang ni oleh sesiapa pun. Kalau yang lain itu adalah kuat sementara. kuat sementara muda orang kata. Yang tua-tua ni, yang mana ada tua-tua ni. dalam kelas kita malam ni pun dah. Eh? kuat-kuat juga tu dulu kan. Eh, kalau besokan tu bukan main melompat tu no? Sekarang ni tebal lah lompat-lompat begitu. Salah orang orang kata. Sakit situ, sakit sini. Ah eh? lah. Ya napo, kita nampak tu sekarang letih. Tu. Dulu kuat juga tu. Ah situlah menunjukkan kekuatan ini yang ada pada kita ini tidak sebenar. Ah ikutlah kekuatan tentera kok. Dia tidak sepanjang masa. Kadang-kadang lama tu lah Lama duduk menganyai Orang lain, lama terseksa Orang lain, tak berani, tak boleh nak Buat apa, nah gitu lah Jadi ada kuasa, ada kekuatan itu Untuk menakut-nakutkan orang lain Untuk menakut-nakutkan orang lain Tetapi kekuatan ni penting Kekuatan ni kan Kekuatan tentera, kalau dalam bahasa Arab Kuah dia panggil Al-kuatul musallah Tentera bersenjata Al-kuatul jawiyah tentera udara. Kuat, dia guna kuah lah. Al-Quwatul Bahriyah. Maknanya tentera laut. Dia guna perkataan kuat. Jadi kekuatan itu perlu. Uh, kalau tidak, kadang-kadang, ya saya ingat ya, suatu ketika dahulu lah. Perlombaan senjata ni, senjata nuklear India, dia ada kuasa nuklear. Dia asalnya satu ya, India ni. Pakistan apa semua satu ya asalnya. Masa zaman penjajah tu. Uh, bila merdeka tu, orang Islam ni tak nak satu kawasan dia mana sebahagian tu nak dia saja tak mahu bercampur dengan ni agama lain lalu wujuklah Pakistan tu tetapi dari segi mempunyai kuasa kuasa ni tenaga kuah, kuah tenaga kuasa ni nuklear ni India dulu ada pada ketika tu belum ada lagi peraturan antarabangsa ni mengenakan sekatan ke atas mana negara yang buat tenaga nuklear ni memajukan tenaga nuklear ni tak ada lagi berada. Jadi dia terlepas. Macam sekarang ni kan Iran nak buat, Korea Utara nak buat kan. Ancaman macam-macam. Dikenakan sekat itu sekat sebab sudah ada dah. Pada masa tu tak ada lagi. Jadi saya ingat cerita ni, cerita lama lah. Zulfiqar Ali Butu. Dia tu pernah jadi presiden, pernah jadi Perdana Menteri. Dan ayah kepada Benazir. Itulah Benazir tu kan jadi, jadi Perdana Menteri pula yang mati kena bom tu anak perempuan dia tu, Benazir Bhutto orang dia panggil. Uh, kata Bhutto apa ni ayah dia tu, ayah dia tu kata kita ikut mana-mana pun bahaya ni, terancam. Dengan sebab India ni ada kuasa senjata nuklear ni, ni, kita terancam. Kalau tidak kita akan dibuli sepanjang masa lah. Jadi supaya tidak dibuli, supaya tidak diperkotak-katikkan, kita kena ada juga kuasa macam tu. Baru orang takut. Ha, sebab tu orang kata, kuah ni, kekuatan ni, ni perlu. Wa a'idu lahum mastafa'atum min kuah. Ha, Digunung kuah juga. Allah SWT suruh persiapkan kekuatan, persenjataan untuk menghadapi musuh. Perlu. Butuh kata, kita ikut mana-mana pun kena ada senjata nuklear juga. Ha, untuk mengimbangi India sebelah kita, jiran kita ni. Dia tu memang mengancam, sentiasa mengancam kita. Jadi kalau tak ada, kita akan dibuli sepanjang masa. Jadi kata dia kita rela kita bangsa Pakistan ni kena rela kalau beberapa lama kita terpaksa makan rumput sekalipun kita terpaksa. Kita nak buat juga benda ni. Akhir sekali atas inisiatif dia lah sebenarnya. Pakistan tu ada kuasa nuklear di Lalu dipanggil lah Dr. Abdul Qadir Khan seorang pakar nuklear yang berada di Belanda. Bini dia pun orang Belanda. Balik mari bincang-bincang-bincang setuju. Lalu dia boleh buat. Memang dia boleh buat. Itulah. Masa tu tu tak ada lagi sekatan apa tak ada. Jadi terlepahlah. <laughs> Dua negara tu terlepah. Hmm. Lalu, lepas tu baru ada sekatan itu, sekatan ini kan. Ha, terhadap negara-negara yang memajukan nuklear ni. Ha, jadi itulah hakikatnya. Nak ceritanya kuah tu. Bila ada kan, musuh takut. Walaupun Pakistan tu kecil jauh lah. Nak banding dengan India. Tapi dia takut. Ha, sebab kuasa tentera dia besar juga, kuat juga. Uh, dan dengan ada kuasa nuklear pula tu kalau aku jadi abu kamu jadi angah uh, gitulah kamu pun tak boleh buat apa juga hancur juga jadi dia jadi takutlah ah uh, itulah ceritanya kekuatan atau tenaga kuasa uh, jadi kuah berbeza lain daripada kudrah uh, di situlah orang-orang Salafiyah ni dia tidak suka dengan asy'ariyah dan Maturidiyah kenapa uh, kita pilih satu perkataan lain Dan masuk ke lain dalam tu Sesuatu so, ini, ini serpihan atau kecil saja. Sedangkan ia tersendiri. Kalau sekarang ini dalam bahasa Arab dia sebut kuat. Itu maknanya tentera tu, Kuasa tu. Uh, kuasa. Dia guna perkataan kuat. Uh, ketentera darat, tentera laut. Dia guna kuat. Kuat. Uh, Jamak kepada kuat. Uh, dan dalam Quran apa sebut? Wa'iddu lahum mastata'atum min kuat. Jadi kuat ini penting. Kekuatan ini kekuatan inilah dapat memelihara maruah kita, dapat menjaga, menyelamatkan kita. kekuatan. Inilah. Kalau orang yang tak ada kuat, habislah Habislah, tak ada kuat. Alusun Sunnah isbakkan sifat kuat bagi Allah Subhanahu Dialah yang Maha Kuat yang tidak dapat dikalahkan oleh sesiapa pun. Sebab itu selalu dalam dalam Quran atau dalam hadis, fa'zanu biharbin min Allahi wa Rasulih. Siapa yang tak mau berhenti Uh, mengamalkan riba, timalah peristiharan perang dari Allah. Ha, jadi perang, perang, perang ni kena ada kekuatan. Man hmm. waliyan faqad adantuhu bil har. selalu je sebut gitu. Dalam hadis pula tu. Sesiapa yang memusuhi waliku, kekasihku, aku istihar perang terhadapnya. Ha, jadi kalau Allah yang Istiharkan perang, bila nak menang kita? Ha, nak lawan dia? Mana kamu sama sekali tak akan menang Jadi macam mana cara Allah SWT buat tu ha, Kita tengok sunnatullah Macam mana bangsa tu jadi hancur Dengan sebab mengamalkan riba Macam mana bangsa tu jadi hancur Dengan sebab memusuhi Memerangi kekasih-kekasihnya Seperti orang-orang Yahudi misalnya Yang bunuh nabi-nabinya Apa jadinya? Dia jadi hilang kemanusiaan Hati buruk Macam tak ada hati buruk Itu akibat Ataupun hasil Daripada berperang dengan Allah dia kena tengok gitu. Jangan tengok dia hancur, uh, tak mesti gitu. Jadi kemanusiaan dia tu hilang. Uh, itu kekalahan. Alamak kalah perang dengan Allah lah tu. Tiada batas bagi kekuatannya. Ketika mentafsirkan ayat ini, Bukathir berkata, Maksudnya, tidakkah mereka berfikir siapakah yang sedang ditentang dan dimusuhi mereka. Sesungguhnya dia adalah Tuhan yang maha agung. Yang telah menciptakan segala benda dan melengkapkannya dengan kekuatan Aa, kekuatan yang dapat menopangnya dan sesungguhnya hukumannya amat dahsyat sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala was samaa banainaha bi aidin wa inna la musiun dan langit itu kami dirikan dengan kekuatan tangan kami dalam bentuk binaan yang kukuh rapi dan sesungguhnya kami mempunyai kekuasaan yang luas tidak terhingga mereka menyatakan permusuhan kepada Allah yang Maha Perkasa mengingkari ayat-ayatnya dan menentang rasul-rasulnya. Ini dalam uh, tafsir Ibn Kathir. Eh? Ada sebut benda ni. Jadi, maknanya, uh, cuba kita tengok. Ini. Allah menciptakan segala benda dan melengkapkannya dengan kekuatan yang dapat dapat membantunya. Dapat mempertahankannya. Selembek-lembek kita kata. Ulat bulu lah. Ulat bulu kan lembek. Tapi Allah SWT ta bagi kekuatan pada dia tu. Kekuatan. Ha, itu, itu, macam senjata lah. Senjata dia. Apa? Bulu dia. Kalau kena tu gatal lah. Eh? Tak boleh buat kerja apa kita. Ha, tu hal buat gitu. Ha, ni kita tengok lembek-lembek ni. Lembek-lembek ha, ni. Dalam laut kita tengok. Sutung. Lembek kan? Lembek sutung. Ha, tetapi dia ada apa ni orang panggil dawat sutung. Ha, itulah bisa dia racun dia tu. Uh, bila orang nak mari, dia, sembuh tu. dia sempat lari lah. Allah SWT bagi semua. Kalau ayam, kita tengok. Dia bagi susu ayam. Susuh, dekat kaki dia Untuk mempertahankannya. Untuk menyelamatkan dia. Dia bagi paruh dia yang tajam tu. Dia bagi cakar kepada burung. kalau kalau kita tengok, itik tak ada. Ha, itik tak ada. Ya, tak ada di kaki dia. Tapi ada di sayap dia. Macam susuh juga. Ha, itu Allah bagi. Uh, bagi sayap untuk dia nak lari ke apa. Itu semua kekuatan yang Allah SWT bagi kepada makhluk dia. Uh, semua ada. Manusia pun begitu juga. Uh, senjata yang paling besar ada pada manusia ialah akalnya. Allah SWT bagi akalnya. Dengan akal tu dia buat sesuatu yang tidak dapat dibuat oleh makhluk Allah yang begitu dahsyat. Manusia ni uh, kekuatan dia tu dia boleh majukan sampai ke peringkat itulah. Jadi hancur dunia ni. Ha, kalau kena senjata dia, ha, dan sesungguhnya hukumannya amat dahsyat. Ini ha, dalam mentafsir ayat tadi lah, sebagaimana firman Allah swt, wasama abanayna habi aidin dan langit itu kami dirikan dengan kekuatan tangan kami. Dalam bentuk binaan ini, ha, tak apalah. ini Azariah zariyat 47. tujuh, wasama abanayna aidin, wa Dan langit itu kami dirikan dengan kekuasaan kami, ha, kekuasaan. Aiden ini dia terjemahkan dengan kekuasaan. ini terjemahan uh, Abdullah Basmi, eh? terjemahan pimpinan Ar-Rahman itu. Dan ini terjemahan Departemen Agama Indonesia, sama. Dan langit itu kami bangun dengan kekuasaan, kekuasaan juga. Nah, takwil ni, eh? ini semua takwil. Baik kita tengok, nak tunjuk perbezaan dari segi terjemahan ni. Dalam bahasa Melayu pun berbeza. Eh. Ini tafsir Al-Azhar, Pak Hamka, dan langit itu kami bangun akan dia dengan tangan. Sebab itu saya kata dalam banyak-banyak tafsiran dalam bahasa Melayu ni tafsiran yang mengikut cara salaf, nampak. Dia nampak moden orangnya. Sebab tu orang pelik kadang-kadang. Nampak moden dari segi pakaian dia. Tapi dari segi fikrah dia tu kan. Orang tak nampak. Rupanya lama dah dia salah. Sebelum orang lain lagi di Nusantara ni. Cepat tengok. Baik, saya nak tunjuk Tafsiran-tafsiran lain Itu kalau dalam bahasa Melayu lah setakat yang saya tengok lah Ini ah, tafsir Mudihul Quran Ini ah, ah, anak Syah Namanya Syah Abdul Qadir Yang saya sudah sebut dah sebelum ini Tafsir ini dianggap sebagai tafsir ilhami ah, Di kalangan umat Islam di benua kecil India ah, Wassama'a Banayna ha'bi a'idin Wa'inna lamu si'un Or'asman ku banaya hamnih haath ke bal se si, aur hum ko sab hai ha tu dia makna haath ke bal se si. sebab itu saya terjemah gini juk dengan kekuatan tangan kami bal tu makna kekuatan haath mana tangan haath ke bal si. dengan kekuatan tangan ha tengok dia terjemah gitu orang oh, ni pak ha, betul sama juga ini ha, tafsiran cara salaf juga asman ko humne apne haathon se banaya langit kami jadikan dengan tangan kami sama juga kalau dalam bahasa urdu ni banyak Dengan begitulah itu kalau kita tengok ni antara tafsiran baru yang bagus ni tafsiran aliran ahlul hadis Maulana Muhammad Junagari Ini ni masyhur tafsir ni dan dicetak di Arab Saudi bagi percuma untuk bahasa urdu salah satu yang terpilih inilah Sama samaa sama sama ini terjemahan Syekhul Hind. Syekhul Hind, Maulana Mahmud Al-Hassan. Hmm. Had ke balsi. kuat si dengan kekuatan. Balsi. Ha, jelas. Si. Jadi beberapa tafsiran yang kita ambil ni, banyaknya memang menterjemahkan begitu. ini terjemahan jangan salah ni. Kan? kalau kita tengok Melayu tadi, tafsir Azhar Aa, dengan tangan. Aa, disebut begitu. jadi kekuatan itu dengan tangan. Kalau dalam dua tafsir, Mahmud Al-Hassan dan Syah Abdul Qadir dengan kekuatan tangan gitu maksudnya aidin itu kekuatan tangan kami At-Tabari pula ketika mentafsirkan ayat ke-15 dari surah Fussilat di atas berkata kenapa Allah kata begitu kenapa Allah kata begini Yang dia ambil ni allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwah At-Tabari pula ketika mentafsirkan ayat ke-15 dari surah Fussilat di atas berkata supaya mereka berwaspada terhadap hukumannya. Yang ini hukuman, seksaan Allah SWT. Memelihara diri daripada serangannya. Ha, jadi jangan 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 berasa sedap hati. Eh? Senat, selesa. Apabila melanggar perintah Allah, apabila menderhakai Allah, jangan ingat Allah aa, tidak akan menghukum ataupun melakukan apa-apa. Disebabkan kekufuran mereka kepadanya dan pendustaan mereka terhadap rasul-rasulnya. Ha, itu kata At-Tabari. Ha, jadi yang nak di sini kuasa lah. Tapi kalau kita tengok uh, di sini dia dia ambil ringkas ya. Man asyaddu wa asyaddu minhum quwa. Baik, kalau kita tengok kalau kita tengok ya, kalau quwa Asmaul Husna kita boleh tengok di sini. Ha, jadi mana-mana sifat Allah yang ada tersebut di dalam Al-Quran itu ada di sini. Ani ha, Al-Qawi. Termasuk dalam Al-Asma'ul Husna Mufradatnya Al-Qawi Inna Allaha Qawiyun Syadidul Iqab Sesungguhnya Allah itu maha kuat Maha berat seksaannya Inna Rabbaka huwal Qawiyul Aziz Sesungguhnya Tuhanmu Dialah yang maha kuat Lagi maha perkasa Jadi selalu disebut di sini Qawi Aziz Qawi Aziz banyak Wakan Allah Qawiyan Azizah Sama tadi yang kalau Umar At-Tabudi dia simpulkan kaunuhu. Jadi kaunuhu ni bukan setakat yang ada pada sifat yang ke-14 sampai ke-20 tu bukan tu saja. Kalau nak kira guna karnal lah dalam Quran. Qawi ni pun ada. Jadi kaunuhu qawiyan. Boleh katalah kaunuhu azizan. Kenapa tak kata begitu? Kenapa bataskan setakat itu saja? Ha, jadi itulah yang dipertikaikan oleh orang-orang uh, yang beraliran salaf. Wa al-qawiyul aziz. Ha, jadi banyak ni qawi aziz Mana qawi makna kuat, aziz makna perkasa Gagah, qawi makna kuat, mana gagah, eh? aziz makna perkasa Itu Kalau kita tengok dari sudut perkataan qawi ha, Jadi dengan adanya sebanyak ni berapa kali disebutkan dalam Quran Takkan kita tak terima lagi dia ni sebagai sifat Allah Salah satu sifat Allah Yang tidak penting, yang boleh masuk di bawah kudrat Uh, itu saja cukup di situ uh, Di samping banyak lagi yang lain-lain Aziz itu pun Perkasa itu pun masuk bawah kudak juga. Sebab sedangkan Izzah, Keperkasaan itu Lebih daripada itu Dia besar Satu bidang Satu lapangan yang sangat luas uh, Kenapa kita uh, Memandang sepi terhadapnya hmm, Itulah mereka pertikaian begitulah Baik kalau kita tengok Pada perkataan uh, lain uh, Ini uh, Sebab kalau cara salaf ni memang dia Tengok Quran lah. Itu utamanya. Situlah puncak akidahnya. Jadi kita nak tengok dalam Quran. Itu belum tengok dalam hadis lagi. Kalau tengok dalam hadis pun, sama juga. Banyaklah perkataan-perkataan ni. Hmm, contohnya. Ha, ni kuwah. Apa-apa banyak pula kuwah. Aa, seperti Qadir. Sifat yang berkuasa. Dia dia adalah perkataan asalnya. Kudrah tu. jadi kalau kawi, perkataan asalnya, iaitu kuwah. Aa, sifat kuat itu. Cuba tengok ni Kuah sahaja ni ada, ada berapa banyak Kuah sahaja Yang digunakan di dalam Al-Quran Sama ada untuk uh, makhluk Ada juga digunakan uh, Kekuatan itu untuk makhluk Allamahu syadidul kuah Itu maksudnya Jibril Kuah tu ada banyak makna Ada makna kekuatan lah uh, Kekuatan makna hilang-hilang Kekuatan uh, Apabila ada kekuatan Ada ketikanya hilang Kalau makhluk uh, Begitulah Hmm, kalau Tuhan tidak hilang tidak lah. ha, Kekuatan dan Ia dikaitkan dengan Allah Sifat kuat yang dikaitkan dengan Allah ha, Tadi banyaklah kekuatan itu Luar sahabat nariah Tetapi kekuatan itu dikaitkan juga dengan Allah ha, Sesuai dengan tajuk yang kita baca tadi Abu Hassan Syahri buat tajuk Al-quwwah lillahi jami'ah Jadi dia ambil daripada quran ini Jadi kekuatan itu banyak ada pada itu Ada pada ini, ada pada Jibril Ada pada senjata, ada pada itu ini banyak tetapi semuanya milik Allah. Ah itu kita kena ingat. Segala bentuk kekuatan macam mana pun rupanya puncanya daripada Allah yang maha kuat, yang maha gagah. Kita tengok kalau gagah kau kuat kau nyata di mana-mana sebenarnya itu fenomena kekuatan Allah. jadi annal quwwata lillahi jami'a. Ini yang perlu diyakini bahawa kuah itu, kuasa itu, kekuatan itu milik Allah semuanya. Masya Allah la quwwata illa billah. Ha, tiada kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah. Ha, mana kekuatan yang ada ni Allah yang beri. Pujanya daripada dia. Kalau tidak tak ada. Lalu tadi yang Imam Abdul Hasan Syari ha, gunakan sebagai contoh tu ha, untuk menyatakan sifat kuat Allah itu. Awalam yarau anna ha, Allah allazi khalaqahum huwa ashad minhum quwwah. Surah Fussilat. Inna Allah huwa huwa razzaq. Zulquwah ha, Itu sifat dia Yang mempunyai kekuatan Jadi al qawi itu apa? Zulquwah lah Tuhan yang mempunyai kekuatan Jadi kekuatan macam-macam rupalah ha, Kekuatan, tenaga Tenaga atom, tenaga nuklear Tenaga itu, tenaga ini kan ha, Bom itu, bom ini ha, Kuatlah itu Itu kekuatan itu. Fenomena kekuatan ha, Lepas tu kalau nak tengok sebagai sifat ha, Tadi kita dah tengok dah Di bawah Al-Asma'ul Husna Di bawah al qawi Sifat Al-Qawi Kekuatan dan amanah Dia ada kait tu Kekuatan dan amanah Kekuatan dan peranannya Iaitu menakutkan musuh Menggerunkan musuh Itu ada tu Dan memang terbukti Apabila Orang takut kan Jepun dulu Mengaku kalah dulu Setelah dia bermaharaja jelela Termasuklah di tanah air kita ni kan Bila kena bom Dua biji tu Senyap Angkat tangan Serenda Tak mau dah Guna senjata Sampai sekarang Dari segi persenjataan pakai Amerika Penting kekuatan ini Dua biji yang boleh di negeri dia tu mengaku kalah tu Tinggal semua Mana-mana yang dia pergi jajah semua tinggal Jangan Itulah kekuatan Kuasa lain Kekuatan lain Kekuatan tu lebih kepada kuasa yang macam tu Untuk pertahanan apa tu Nahlu Kita mempunyai kekuatan Orang yang mempunyai kekuatan mana dari segi ketenteraan ni lebih banyak digunakan begitu di sini. Jadi kuah itu salah satu sifat Allah. Tuhan yang bersifat dengan kuah itu dalam Quran disebutkan Al-Qawi. Bagi orang-orang yang mengikut cara salaf, termasuk Imam Abdul Hasan Al-Syari sendiri, dulu lagi, dia tidak memasukkan di bawah mana-mana sifat yang lain. Dengan arti ia satu cabang satu ranting. Tidak. Ia disebut sebagai satu sifat yang tersendiri yang berasingan menunjukkan kepentingannya dan kebesarannya. Aa, gitu. Kita kena faham gitu. Sepatutnya. Kalau tidak kita nampak macam kecil. Ya. Aa, duduk bawah lain. Kita kata macam cabar-cabar. Cawangan saja. Aa, tidak. Dia satu yang tersendiri. Yang besar tu. sebab itulah. Aa, kalau mengikut cara salaf ni. Dia bukan sekat 20 saja Yang mereka sebut. Ha, Abul Hassan Syari sendiri sebut lebih daripada tu. Semua lebih daripada tu. Lebih daripada yang dikatakan tujuh ke, tiga belas ke. Apa. Dah, dah. Lebih daripada itu ha, ini semua dapat kita lihat dalam kitab ini. Kesimpulan. Ahlus sunnah mengisbatkan sifat kuat bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah ini bersifat dengan kuat atau gagah. Uh, sifat gagah atau sifat kuat. Itu ada pada Allah. Uh, jadi sifat kuat itu adalah satu sifat yang uh, sekali tengok macam sama. Uh, dekatlah dengan kuasa tu tapi ia adalah satu sifat yang lain ha, dengan sebab itu bila kita belajar asmaulllahul husna kita belajar sifat-sifat Allah tu secara terperinci kita akan nampaklah ha, perbezaan dia ha, walaupun ada kaitannya tapi ada beza saja. jadi sehingga ia patut disebutkan secara berasingan seperti yang dilakukan oleh Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari dalam kitab ini Assalamualaikum ulama. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya nak tanya uh, kelompok yang de takwil sifat Allah ni adakah dia termasuk dengan apa yang Allah sebut fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fiyattabi'una ma tashabaha min hubtiga al fitnati wabtiga at ataupun ini kelompok lain. Pertama. Kedua sekiranya kita terima takwilan-takwilan Aisyah irah dengan uh, Maturidiyah ni adakah kira, kira kita menolak apa yang Allah sebut wa ma ya la wa ma ya la illallah maksudnya kita letak kata-kata dia orang ni atas daripada kata-kata Allah mohon pencerahan Maulana terima kasih jadi saya harap tidak termasuklah eh? Ha? tidak termasuklah sebab apa mereka gini ya bezanya antara mu'tazilah ni dengan uh, Asyairah ataupun Maturi dalam masalah takwil ni Kalau Muqtazilah dia mesti takwil Itu beza ni itu yang asasi Perbezaan yang paling utama Kalau Muqtazilah kan dia mesti takwil Misalnya sampai ke peringkat uh, Samak dan Basar itu Yang diterima oleh Asyairah dan Maturi lah semua Sampai hari ni pun terima Yang tu pun mereka takwil Dan mereka kata mesti takwil Adapun Asyairah dan Batu dalam masalah sifat khabariyah itu, mereka kata tidak mesti takwil. Tidak mesti Tapi kalau difikirkan sesuai takwil Untuk jaga akidah pihak-pihak tertentu Ta'wil lah Masih boleh lagi Tetapi mereka bukan tak terima Mereka masukkan di bawah mana-mana sifat yang ada tu Yang mana mengikut Kalau kita kata Pandangan mereka lah, teori mereka tu Macam tak dia lah, masuk di bawah kudrat Bukan dia kata tak ada sifat kawin tu, tak Cuma masuk bawah tu Nak suruh ringkas Kalau tanya sebenarnya sifat yang ada Kau ini betul-betul sama Dengan dengan Qadir sifat Qadir Mereka akan kata tidak Tidak sama Dan kalau takwil tangan itu dengan kuasa Mesti kau takwil gitu Kalau tak takwil macam mana? Salah ke? Ada Dia tak kata salah Itu bezanya Jadi saya harap tak termasuk dalam tu Tak termasuk dalam tu Masih lagi Ahli sunnah wal jamaah Sebab mereka pada dasarnya timur. Uh, bahkan ramai daripada mereka kata memang kita terima pun. Uh, kita terima. Uh, cuma takwil itu untuk menjaga orang-orang yang tertentu yang bermasalah. Uh, begitu yang bermasalah. Sepatutnya kalau kita pakai gitu kan, lebih selamat lah saya nampak, lebih selamat. Uh, dulu saya ada muka kan, uh, nanti saya tunjuk sekejap. Eh? Sekejap eh, saya nak ambil Imam Nawawi sebut. Ha, uh, cuba tengok ni. Uh, ni. Kalau pakai begini, ini ha, Imam Nawawi ni dia dia, dia sebagai Asy'arih ha, oleh orang-orang Asy'arih tapi bagi saya saya tidak nampak dia ni Asy'arih. Uh, totok lah. Uh, banyak perkara dia sama dengan salah Ada ketikanya dia timur juga uh, cara Asy'arih. Kalau tengok di sini cuba tengok. Ini dalam majmuk Syarah Muhaqqab dia tulis. Jadi baru kita nampak apa maksud ilmu kalam tu ataupun kaedah Asy'arih mutaakhirin Maturidiyah tu apa maksud sebenarnya. أعجبك تبقى الدين ولو تشكك والعياذ بالله في شيء من أصول العقائد مما لا بد من اعتقاده ولم يزل شكه إلا بتعليم دليل من أدلة المتكلمين وجب تعلم ذلك لإزالة الشك وتحصيل ذلك الأصل أدكتين بحق أقول لك أقل ما تمني orang Asyairah selesai masalah. Sepatutnya kena ginilah. lah. Bermaksud sekiranya seseorang ragu terhadap mana-mana usul akidah yang tidak dapat, tidak mesti dipercayai. Itu kena percaya. Tapi dia jadi ragu. Dia jadi ragu. Dan keraguannya tidak hilang melainkan dengan mempelajari dalil-dalil mutakallimin. Tidak hilang melainkan dengan belajar cara ilmu kalam. Cara asyairah maturidiyah. Mutakhirilah. Itu maksudnya. Mereka takkan itu. Wajiblah atasnya mempelajari, wajib atasnya mempelajari dalil-dalil itu demi menghilangkan keraguan dan mendapatkan usul tersebut. Demi mendapat usul tersebut, dia kena belajar dalil itu. Cara Asyairah itu, cara Maturidiyah itu untuk menghilangkan keraguan dia itu. Jadi keraguan itu macam penyakit lah. Maknanya mengikut Imam Nawawi di sini, cara Asyairah dan Maturidiyah yang mutakhirin itu adalah cara mutakallimin, ilmu kala. Ini bagi beliau diperlukan apabila orang sakit. Macam ubatlah. Diperlukan apabila orang sakit. Kalau perlu kepada ubat, baru makan. Kalau tidak, tak perlu. Nah, itu kata dia. Kalau tidak, tak perlu. Kalau perlu, dia jadi menimbulkan keraguan. Eh, kalau macam tu nak, nak nampak Allah ni, banyak sangat serupa dengan makhluk. Ha, katakanlah begitu. Ha, jadi, mutakallimin cuba mengurangkan keraguan itu. Cuba mengurangkan. Mengikut pandangan mereka lah. Macam doktor yang buat ubat tu lah. Ha, begitulah. Ha, jadi, kalau boleh hilang keraguan dia tu dengan cara tadi. Ha, dengan maksud tu lah. Bolehnya. Ha, tapi, kalau orang tu tanpa belajar cara ilmu kalah. Dia boleh selesai masalah. Dia boleh terima. Kalau kata Allah tu melihat. Allah ada mata, apa semua. Boleh terima. Maka tak perlulah. Kepada kaedah mutakallimin. Dalil-dalil mutakallimin. Tapi kalau menimbulkan keraguan dan boleh dihilangkan keraguan itu dengan cara ni, maka boleh dipakai. Itu kata dia. Jumpa berhati ni. Ha, ini penting ni. Ini penting. apa besar makna dia ni. Nampak rengkah gitu Aa, tapi semuanya terjawab dia. Maknanya bagi dia, cara mutakallimin ni tidak kata ilmu kalam dah tidak kata Secara mutlak, tak boleh. Dalam apa keadaan pun, tak boleh. Tidak begitu. Dalam setengah-setengah keadaan, ya boleh jika diperlukan. Jika diperlukan. Tetapi itu sudah diubah suai lah. Bukan daripada asal lah. Macam kita kata vitamin lah. Vitamin C ke vitamin apa. Di dakwa, dikatakan ini adalah pati daripada sekian banyak. khasiat ataupun zak yang ada dalam buah orange misalnya. Kalau nak makan buah orang sebanyak tu sekali makan tak larat, tak mampu. Muntah lah. Jadi dia ambil, ambil pil. Dia, dia masukkan dalam pil. Ha, itu caranya dia. Jadi kita ambil satu tu seperti kita makan 10 biji lah. Kemajuan manusia dalam bidang tu telah membawa ke situ. Jadi ilmu kalah ni macam tulah juga. Kalau perlu. kalau perlu ambil ubat tu lah. ha, kalau kita nak makan bahan yang asli, yang asal. Eh benar, banyak benar kena makan. Mungkin muntah kita. Ha, gitu. Kata mereka lah. Kata mereka. Ya, kepada yang ada masalah. Kepada yang tak ada masalah, tak perlu pun. Ilmu kalam. Gitulah sepatutnya. Seperti Imam Nawawi sebut. Apa ha, bagus tu. Imam Ghazali pun ada sebut perkara yang sama. Ha, dia kata ubat ni diberikan kepada orang yang sakit. Jadi ilmu kalam tu seseorangnya untuk orang sakit. Ha, kalau orang tu sehat, tak perlu. Tak perlu pun. Ha, bahkan yang dia ajar tu dalam cara sifat 20 tu, yang asal tu sebenarnya tak nyata sangat falsafahnya. Tak nyata sangat. Uh, sebenarnya, kalau nak bawa Quran pun ada. Uh, nak bawa dari segi dalil akli, mana orang yang boleh fikir dengan akal. Uh, dengan sebab itu, mereka syurkan begitu. Hmm, bukan bermakna dia menafikan sifat-sifat Allah yang lain. Tidak. Tidak begitu. Dengan sebab itu, kita mengatakan, ulama'-ulama' uh, mengatakan, dalam cerita saya, -saya, saya sebut, banyak pihak, semua pihak, mengatakan semua ni ahli sunnah wal jamaah. Tak selesai masalah. masalah. Hmm. Sebab apa? Dia tidak kata mesti kena ta'wil tu. Ta'wil tu jika perlu. Kalau tak perlu, tak perlu. Sebab kita berhadapan ni bukan dengan orang yang sudah percaya kepada agama Islam. Orang kafir pun ada macam-macam. Latar belakang dia. Orang kafir dia yang terlalu kuat guna fikiran pun ada juga. Orang Islam pun begitu juga. Jadi macam-macam yang kita nak hadapi. Ni. Jadi kita hadapi itu sesuai dengan keadaan dia. Lah maksudnya menyelamatkan akidahnya. Kalau kita duduk pendirian kita di situ oh, selesai semua masalah lah. Boleh terima baik lah. mana-mana pun. Tapi tengok cara kadang Ella ni Maulana, supaya dengan wajib belajar sifat 20 ni. Kira kalau tak tak belajar ni kira bukit ahli sunnah wa jumaah lah. Maksudnya hai. kalau tengok cara tu, dia kira bercanggah dengan Allah kata وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ Da, itu, mana mana? Itu, itu, pun ada huraian dia yang tersendiri. InsyaAllah lain kali lah kita bincang uh, tentang wa yang alamu ta'wilahu ta illallah uh, Jadi kalau uh, itu yang kita tak mahu tu jadi melampau, jadi apa tu yang kita tak mahu. Sebenarnya, kalau dalam batas yang sederhana dan sedar pula Imam Abdul Hassan Asyari sendiri macam mana macam kita baca ni, Ini uh, ni kitab dia sendiri ni. Sepatutnya tidak begitu. Uh, itu dah melampau lah tu. Jadi uh, bila melampau, uh, banyak perkara yang tidak baik lah akan timbul. Sebelah mana-mana pun. Sebelah mana-mana pun begitu. Jangan melampau. Sudahlah. Jadi sekadar itulah dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.